Korang ingat lepas dahsyat kereta, kereta tak ada calar? Nah, korang tengok sebelum dan selepas. Kau-kau beza dia kan? Lepas tu, air dia lalu perh macam keladi, Zik. Meh Zik bawakan kepada korang ke kedai servis polish dan coating 5 star iaitu Use Car Wash di Bukit Jelutong. Jom guys! Bila hantar kat Use Car Wash ni, mesti ada package dia kan? Jadi package yang Zik ambil semasa waktu ni ada promo iaitu package RM699. Apa package yang ada dalam ni? Zik akan terangkan kepada korang satu persatu. Step 1 iaitu detail wash dan vacuum. Step ni memang wajib lah, lagi-lagi kalau korang datang ke kedai kereta kotor mesti kena basuh dulu. Tapi basuh dia memang teliti guys, sebab diorang nak polish dan coating. Jadi sedikit habuk debu pun tak boleh melekat dekat kereta, dan step ini perlu dibuat sekali lagi selepas polish. Okay guys, sekarang ni kita akan pergi ke step polish body. Dia ada nampak kesan polish eh. Ni daripada cat lah. Ha, so nak baikikan balik kesan polish tu balik. Kalau korang tengok sini pun teruk ke lah dia punya apa ni kan. Ha, dia punya clear tu dah mati lah. Macam ni lah. Nampak? Ha, kalau korang nampak lah. Ha, jadi nak betulkan balik, korang tengok kat sini eh. Ha, nampak? Ini kat sini. Ha. Step kedua iaitu full body advanced polish. Kalau korang kereta baru cat atau baru keluar kereta dari showroom nak buat coating, wajib untuk korang buat polish walaupun korang tak nampak calar tu. Sebab bila suluh betul-betul di permukaan cat, korang memang akan nampak calar sikit, tak pun banyak, lagi-lagi swirl mark. Owner kedai Use siap tolong polish tu. Ha, bukan senang-senang owner kedai nak turun padang. Bak polish ni memang Zik cakap Use Car Wash ni pakar, disebabkan dia tahu nak pakai step apa untuk keadaan calar kereta dan tahu pressure apa yang perlu dia pakaikan untuk hilangkan calar tersebut. Korang tengok guys, Use dengan Zik pun tergelak-gelak ah. Memang cantik. Inilah orang cakap pro buat. Okay guys, kita dah settle buat tepi ni. Ha, ini comparison eh. Dia nak tunjukkan kepada korang. Comparison kalau korang nampak eh. Okay, korang tengok dekat sini. Ha, ini eh, dia punya spotlight ni. Korang tengok eh, ini adalah selepas. Nampak tak dia punya sharp. Ha, sebelum dia tengok. Betul-betul blur guys. Ha, ini bila kita ni nampak sharp. Warna pun memang naik. Memang nampak warna. Baru naik warna guys. Korang tengok eh kat sebelah ni. Kat sebelah ni guys. Ha, nampak. Ini cahaya. Korang tengok eh, yang ni yang bulat ni dia tunjuk. Okey. Memang penuh calar dengan bandingkan dengan sebelah dia. Berair kan? Berair. Berair. Dia dah tunjuk dah sebelum dengan selepas dia. Lepas tu yang ni dah habis basuh balik guys. Ha, dia dah settle basuh balik. Dia dah settle bersihkan dalam, bersihkan enjin dan benda semua. Dan ini adalah proses untuk nak coating. So kita tengok eh proses dah habis polish macam mana. Ha, Zik pusing sikit dekat kereta. Korang tengok. Ini polish guys. Ha, nampak. Zik boleh nampak muka Zik oh. Dia punya ni memang Zik cakap kau tenunglah sejam. Tak ada hal punya. Tenung duduk, tenung sejam kat kereta pun tak bosan guys. Kau tengok. Tengok lampu eh. Nampak tak dia punya ni. Memang cantik guys. Dia bagi eh. Tunjuk depan sikit. Hui, berair mat. Rasa nak jilat eh. Step ketiga iaitu coating guys. Dah polish, dah basuh balik, jom kita coating. Coating yang kedai Use Car Wash pakai ni adalah brand Tevo glass coating yang tahan di cuaca Malaysia. Yang Zik buat ni hanya one layer, tapi sebenarnya satu layer pun dah cukup kerana proses curing agak lama, iaitu dalam 4 ke 6 jam dan tidak boleh kena air selama sehari untuk dia betul-betul keras dan licin guys. Waranti untuk coating ini adalah selama 2 tahun.
Waranti dia cover dari segi ada tempat yang tidak di coating dan bukannya salah owner, iaitu disebabkan water spot ya guys. Coating ini akan di-apply di seluruh badan kereta, exterior plastik, side lining dan juga headlamp. Kalau korang tengok rim zig pun coating dan juga windshield tu perlu tambah extra guys. Untuk 4 rim ni zig tambah RM250 dan windshield ni zig tambah RM150. Dan selepas sehari guys, siap kereta Z. Kalau korang tengok tiba-tiba, kenapa Zee kat sini bukan kat used car wash punya kedai? Okey, dia sebenarnya macam ni. Masa Zee nak ambil used car wash punya kedai, Zee kena tinggalkan kereta sehari. Okey, jadi esoknya Zee nak ambil kereta, Zee boleh terpelat demam. Zee tak tahulah demam tiba-tiba masa sekarang ni musim. Sekarang ni baru Zee dapat satu peluang untuk Zee buat balik video tentang apa yang Zee nak ceritakan untuk coating polish ni lah kepada korang. Jadi Zee sebenarnya dah cerita macam-macam lah dengan used car wash. So Zee cakap kat Yus, takpelah Zee akan buat video yang lain untuk Zee jelaskan kepada korang. Kalau korang nak tahu proses dia sebenarnya, bila kereta ni dah siap, contoh masa coating, polish dengan coating, coating dah siap, dia perlu mengambil masa dalam 5 hari. Yus katalah memasa 5 hari untuk dia betul-betul kering dan juga betul-betul rasa licin lah. Macam ni pun Zee rasa macam licinnya, macam softlan, macam tu kan. Jadi bila 5 hari betul-betul memang korang kena betul-betul jaga. Kalau boleh elakkanlah daripada keluar banyak-banyak kereta. Keluar kereta boleh, tapi bila korang balik tu basuh kereta lepas tu lap. Memang korang kena betul-betul jaga untuk 5 hari ni, disebabkan masa sebelum 5 hari, dalam tempoh 5 hari tu, bila Zee rasa korang akan rasa dan macam rasa macam melekit sikit sebabnya coating tu tak betul-betul keras lah. Jadi bila coating dah betul-betul keras, Zee akan tunjukkan kepada korang dia punya efek hydrophobic tu, memang puas hati. Okey guys, jadi kalau korang nak tengok, ini adalah contoh untuk demonstration macam mana dia punya efek hydrophobic dia. Okey, jadi Zee akan tuang air nampak tak? Tak melekat guys, memang licin. Zee pegang pun memang memang licin. Kalau korang tengok air takat ni je lah. Zee cakap memang menyenangkan Zee lah untuk bersihkan kereta, memang cun guys. Okay guys, jadi itu dia. Kalau korang dah tengok kat situ kan, memang Zee cakap puas hati. Zee pun tak buat banyak lah sebabnya ini tempat orang, so Zee pakai je lah air macam tu untuk tunjukkan kepada korang. Jadi situ pun korang boleh nampak lah dia punya efek hydrophobic dia memang cun. Okey, untuk sekarang ni Zee akan jawabkan kepada korang macam sesi Q&A lah untuk korang yang tanya tentang polish dengan coating ni. First soalan yang Zee dapat tahu iaitu berapa harga dibuat dekat used car wash ni? Betul-betul berbaloi ke buat dekat used car wash ni? Okey, untuk soalan ni Zee nak jawabkan bahawa untuk polish dengan coating, polish kalau korang nak buat untuk Myvi, Zee cerita pasal Myvi, dia berstarting berharga RM380. Okey, untuk polish ni dia adalah step-step dia bergantung pada keadaan kereta korang. Kalau macam ada swirl mark sikit, mungkin perlukan dalam satu ataupun dua step. Tetapi kalau yang teruk, mungkin ada step-step yang berikutnya lah. Zee pun tak berapa pakar untuk Zee nak cakap benda tu. Okey, untuk coating pula, kalau korang nak package coating, dia takkan ada coating saja, dia memang perlu polish. Jadi korang kena tahu kat sini, kereta korang baru ke tak baru ke memang wajib polish. Itu satu benda, dan polish tu diperlukan untuk orang yang orang yang berpengalaman dan profesional buat lah. Jadi kalau contoh korang buat DIY sendiri tapi korang ada pengalaman pun boleh try, tetapi jangan sesekali coating di kereta korang yang ada swirl mark. Itu adalah pesanan daripada Bro Yus lah. Jadi untuk korang coating kereta baru, perlukan polish juga. Jadi package ni korang boleh tengok lah kat sini, dia akan listkan kepada korang. Korang boleh tengok kat sini ataupun screenshot lah ikut korang. Dan harga untuk Myvi ni sebenarnya bermula daripada paling murah RM799 tak silap Zee untuk 1 year warranty. Jadi kat sini banyak harga, korang boleh tengok kat sini ataupun korang boleh tanya sendiri di used car wash. Ok,
Okey, untuk soalan kedua, Zip, bila kita dah coating ni, betul ke dah tak perlu nak basuh sangat kereta? Okey, benda ni Bro Yus cakap dengan Zip, jangan sesekali salah faham tentang coating. Okey, Zip nak ceritakan sikit kepada korang tentang benda ni. Bila korang coating kereta, tak bermakna korang sebulan baru cuci kereta. Disebabkan apa tau? Bila korang fikir sebulan baru nak cuci kereta pasal korang punya coating, nanti coating tu lama-lama akan hilang. Dan benda tu rugilah sebab korang dah buat coating, dah makan harga dalam RM1,000 lebih macam tu. Lepas tu bila korang bawa kereta, lepas tu sebulan baru bersih, jadi benda tu dia dah makan coating korang. Lepas tu bila tengok, kenapa coating dah habis? Tak sampai setahun dah habis dah coating tu. Dah tak ada dah coating tu, dah kena potong. Disebabkan benda tu kita tak boleh tak tahu lah. Kadang-kadang ada kotor dekat atas kereta, lepas tu ada hujan, ada taik burung, apa benda semua. Benda-benda yang berasid ni memang akan menghilangkan coating korang. Lagi-lagi kalau korang hantar tempat car wash yang pakai sabun yang tak bagus lah. Jadi sabun tu kadang-kadang alkali yang terlalu teruk sampai boleh hakis korang punya coating, ataupun benda-benda lain. Jadi bagi Zik sebenarnya, benda ni korang kena set dalam mind bahawa coating ni bukan untuk alasan kepada korang yang tak nak basuh kereta. Bro Yus cakap kat Zik, bila dah coating kereta, memang digalakkan untuk seminggu sekali cuci kereta. Tapi cuci tu tak kisahlah korang nak tembak air saja ke ataupun korang nak sekali sabun. Bagi Zik, sekali sabun boleh buat 2 minggu sekali. Kalau seminggu sekali tu korang cuma siram air lepas tu lap. Ataupun korang kena basuh jugalah kalau betul-betul ada kotoran yang melekat dekat badan ni kan. Jadi kalau korang basuh, tiba-tiba korang lap kotoran tu takut nanti calar pula kan. Jadi benda ni korang kena set dalam mind bahawa coating ni bukan untuk membuatkan korang malas untuk mencuci kereta, tetapi untuk menyenangkan korang mencuci kereta. Untuk soalan ketiga pula, apa pantang larang bila kita dah coating ni? Adakah kita boleh parking dekat tengah panas? Okey, jawapannya untuk parking tengah panas ni, boleh je sebenarnya, tak ada masalah parking tengah panas, hujan panas, hujan panas, tak ada masalah. Tetapi korang kena selalu remindkan dekat diri korang, bila contohlah korang kereta korang dah panas dia tak ada masalah. Bila hujan tu, hujan ni selalunya hujan yang acid. Jadi dia boleh menghakis coating korang. Jadi bila hujan tu, bila korang balik rumah, cubalah macam cuci balik kereta korang, tembak je air, lepas tu lap bagi kering, settle. Jadi korang jangan biarkan kereta korang dalam keadaan yang ada water spot yang terlalu lama. Jadi bila water spot yang terlalu lama ni, bila ada titisan air tu akan menyebabkan satu kesan lah dekat badan kereta korang. Sebab tu nanti lama-lama bila korang lap roof korang, lap dekat bumbung kereta korang, korang akan nampak kesan-kesan titik-titik-titik-titik. Itu bermaksud dia dah hakis clear korang lah. Jadi disebabkan tu bila watermark ni nak buang, memang korang kena polish balik lah untuk bagi dia punya clear tu seimbang balik. Jadi untuk pantang larang ni, bagi Zik sebenarnya korang tak ada masalah untuk parking dekat mana-mana. Tapi pantang larang dia adalah bila kena taik burung, cepat-cepat lap. Untuk taik burung pun dia ada dia punya pantang larang, iaitu bila taik burung korang lembapkan dahulu taik burung tu, tembak pakai air, baru korang lap pakai tisu yang basah, jangan tisu yang kering. Sebabnya tisu ni dia kertas, dia boleh mencalarkan jugalah korang punya ni. Dan lepas tu keduanya adalah hujan lah. Hujan ni jangan biarkan kereta korang water spot yang terlalu lama. Keempat, iaitu macam mana kita nak buat maintenance coating. Okey, untuk maintenance coating ni sebenarnya ada package maintenance juga daripada used car wash. Tetapi kalau korang yang nak jaga betul-betul coating korang, korang boleh beli satu spray ni yang direkomend oleh Bro Yus, iaitu daripada Austrian. Zik tak pasti nama dia Lunox apa benda entah. Tapi Zik akan tunjukkan korang lah gambar, dan kalau korang nak beli, Zik akan linkkan Shopee dekat bawah. Jadi ini Bro Yus kata, bila korang dah coating, nanti kalau korang nak maintenance, korang boleh buat kalau rajin 2 minggu sekali ataupun sebulan sekali lah. Itu sebulan sekali tu memang perlu buat lah. Jadi dia akan, ni dah licin, dia akan lagi licin dan lagi mengilatkan kereta korang sikit lah. Okey, soalan yang kelima, iaitu berapa lama coating ni boleh bertahan? Okey, dia sebenarnya bergantung kepada penjagaan korang. Jadi kalau korang betul-betul jaga, korang betul-betul macam seminggu sekali cuci, 2 minggu cuci sabun, lepas tu sebulan buat maintenance, insyaAllah coating ni boleh tahan selama 3 tahun guys. Kalau korang macam malas nak jaga,
Mungkin tahan setakat setahun, kadang-kadang setahun pun tak tahu boleh tentu tahan ke tak. Jadi benda-benda yang macam Zik cakap pasal panah larang tu semua memang kena jaga guys. Jadi bila korang coating ni memang dia ibarat macam korang makeupkan awet korang kan. Korang beli makeup untuk awet korang, beli mahal-mahal benda semua, dah makeupkan cantik-cantik. Tapi kalau tiba-tiba awet korang makeup dah cantik-cantik, lepas tu kena air hujan kat sini kan, kena taik burung kat sini, korang rasa cantik ke? Korang rasa foundation tu ada lagi ke? Korang rasa foundation tu ada lagi tak? Confirm-confirm foundation tu hilang dekat sini kan. Ibarat macam tu lah je nak cakap kan, untuk korang senang faham. Jadi benda ni korang dah jaga, korang dah cantikkan kereta, cara penjagaan pun, maintenance pun kena ada juga guys. Sama je macam korang jaga awet korang beli makeup tu, dia ada juga maintenance dia. Jadi fikirlah macam tu. So kalau korang yang betul-betul sayang kereta, janganlah anggap sekali coating, lebih kurang macam sekali korang beli makeup untuk awet, korang dah rasa itu makeup tu bolehlah cantik sampai bila-bila. Tak guys, tak eh. Alright, untuk soalan yang last sekali, iaitu calar tahap mana yang boleh hilang. Okay, untuk yang ni Zik tak pastilah calar tahap mana. Yang boleh Zik pasti adalah calar tu tak masuk, tak makan cat dalam. Iaitu kiranya kalau calar tu masih dekat clear, masih boleh tolong, boleh potong lagi. Jadi korang boleh tengoklah dekat gambar ni, calar-calar yang use car wash telah baiki, iaitu macam hologram lah, macam-macam lah. Itulah dia, bila korang buat coating, itu yang Zik nak educate kepada korang. Lagi satu, ini adalah bonus benda yang Zik nak sharekan kepada korang. Kalau korang nak tahu dia betul-betul pro ke tak untuk polish dekat car wash tu, korang tanya saja, "Bos, ini polish macam mana?" Tanya macam tu eh, polish macam mana. Kalau dia cakap, "Oh, ini polish 3 layer, 4 layer korang tanya, korang janganlah pergi kata itu. 3 layer, 4 layer apa benda? 3 layer tu, polish tu dah lah potong korang punya, potong korang punya clear. Lepas tu 3 layer, dia potong 3 layer. Mampus korang, memang tak ada cat lah kiranya, memang potong habis lah clear tu. Jadi apa yang korang kena faham ialah polish berapa step. 3 step, ada compound, ada apa. Kalau dia cakap betul 3 step, okey, tanya dia, apa 3 step tu? Bila dia cakap betul, itu baru korang boleh betul-betul yakin lah yang dia buat. Jadi jangan sebarang pergi tempat polish, sebab polish ni memang betul-betul kena pengalaman, perlu ke skill untuk tahu calar tu macam mana nak hilang. Kadang-kadang ada orang buat lagi calar, lagi nampak sulmak tu. Itu yang bahaya. Jadi betul-betul korang pergi dekat tempat polish. Zik tak ada nak cakap pergi je saja kat use ke, tak ada. Zik nak cakap kepada korang, pergi tempat yang pro lah, pro detailing, betul-betul detailing, dan pergi kat situ. Jadi jangan terkenalah kepada macam orang tak berapa pandai polish, lepas tu polish habis kereta korang lagi teruk. Itu jangan dibuat lah. Alright guys, jadi itu saja guys. Zik cakap berterima kasih sangat dekat Bro Yus, dan Zik sorry lah dekat korang dengan Bro Yus, sebab Zik sebenarnya nak interview Bro Yus, tetapi disebabkan Zik tak sihat, Zik pun terpaksa lah buat video Q&A seorang-seorang macam ni. Nasib baik sebelum tu Zik dah tanya dah macam-macam soalan dekat Bro Yus untuk ilmu-ilmu tu. Jadi Zik cakap memang Bro Yus ni memang baik, memang macam-macam dia sharekan kepada ilmu kepada Zik. Zik pun macam-macam tahu daripada dia, dan Zik kongsikan kepada korang lah untuk ilmu-ilmu ni. Ilmu ni bukan murah, ilmu ni mahal, tapi disebabkan kita sharing ilmu ni, insyaAllah lah rezeki kita bertambah, insyaAllah rezeki kita sama-sama bertambah, insyaAllah. Okay, jadi semoga korang dimurahkan rezeki. Jangan lupa kalau korang nak polish ataupun coating yang cun, memang Zik cakap dekat Use Car Wash memang perfect lah guys. Zik pun recommend, dan ini sebenarnya salah satu impian Zik untuk buat dekat dia. Walaupun harga mahal, memang berpuas hati, memang berbaloi guys. Jadi semoga kita berjumpa lagi guys. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen video ini. Modified itu pasti guys. Assalamualaikum dan ciao. Ha guys, dah habis tonton dah? Relax dulu guys. Jom subscribe dan tengok video-video Zik yang lain. Tak apa bang, tengok kena racun, beli je dulu. Duit boleh cari. Terima kasih kerana support Zik, dan Zik doakan kepada korang, semoga korang dimurahkan rezeki.